Okey, dalam rakaman kali ini, saya akan menceritakan serba sedikit tentang Ustaz Abid Liu. Nama sebenar beliau ialah Abid Irawan bin Ibrahim Liu atau lebih dikenali sebagai Abid Liu. Dilahirkan pada tanggal 21 Disember 1984 dan merupakan seorang anak Malaysia yang beragama Islam dan berbangsa Cina. Seterusnya, beliau merupakan graduan daripada Universiti Putra Malaysia dan kini mempunyai kerjaya sebagai usahawan, pendakwah bebas dan personaliti media di Malaysia. Seperti mana kita tahu, Ustaz Abid Liu juga pendakwah bebas yang bergiat aktif berdakwah di kawasan lorong serta di kawasan-kawasan anak-anak muda sering berhimpun. Namun, adakah dia masih bergiat aktif ketika pandemik ini? Ya, beliau masih bergiat aktif berdakwah dengan diselitkan pendekatan dalam menangani kes wabak coronavirus. Menerusi media sosialnya, beliau sering berkongsi beberapa video yang memperlihatkan beliau prihatin terhadap petugas-petugas barisan hadapan negara kita dengan mengambil tahu keadaan mereka serta menanyakan sendiri keperluan yang mereka perlukan mahupun keselesaan fasiliti klinik-klinik atau hospital-hospital. Bukan itu sahaja, beliau juga mula menjejaki masyarakat awam yang ditimpa kesusahan semasa COVID-19 ini. Keperluan dan kemudahan juga akan disalurkan kepada individu atau keluarga tersebut dalam berbentuk wang, tempat perlindungan dan keperluan harian. Daripada jasa dan sumbangan beliau yang dipandang tinggi oleh semua pihak, beliau telah dianugerahkan dengan beberapa anugerah sebagai tanda penghormatan kepada beliau, iaitu penghormatan kepada beliau iaitu Anugerah Maulidur Rasul Peringkat Kebangsaan tahun 1437 Hijrah Persamaan 215 Masihi. Justeru itu tidak dapat disangka lagi bahawa beliau merupakan salah seorang tokoh ataupun wira negara yang membantu meringankan beban sepanjang gelombang pandemik di negara kita. Iaitu dengan menunjukkan kebertanggungjawabannya dalam menangani virus. Corona ini serta menzahirkan keprihatinannya dalam menjaga kebajikan masyarakat tanpa mengira bangsa dan agama. Berkeringat tubuh, pulangnya penyawa, mencari sesuap untuk tercinta. Pantun tercipta dijadikan halawah di dendangan kami kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan Suhulatul Aish akan mempersembahkan beberapa rangkap pantun. Dengarkanlah. Berjanggut hitam, berkopiah putih, menyampaikan ilmu ibarat lilin. Ustaz Abid Liu, hamba terpilih, menyantuni masyarakat fakir dan miskin. Batu permata diikat suasa, bertatah emas dipakai di lengan. Menabur bakti tak kira masa, seluruh dunia mendepa tangan. Keluarga sunnah, ajaran yang dibawa, budi perkerti luhur sentiasa. Kebajikan disalur tak mengenal siapa, anugerah wira diberi padanya. Tangan dihulur, hati terbuka, dengan senyuman penuh kemanisan. Jasa diberi tidak terkira, jasadnya membawa sinar harapan. Masak lemak, pucuk meranti, sedap ditambah dengan teritip. Pergi dirindui, pulang dinanti, iringan doa sentiasa dititip. Palestin berdarah, langkahnya marah, melindungi Al-Aqsa yang dicintai. Berjiwa besar, pemurah orangnya, ribuan terima kasih, ikhlas dari hati. Syukuri nikmat yang telah dikurnia, sebagai contoh hamba yang bijaksana. Berjayanya bukan hanya di dunia, tetapi juga di akhirat sana. Tenaga pendidik gigih mengajar, menabur jasa, menerangi insani. Terima kasih, setia mendengar. Sekian sahaja daripada kami. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.